Just mute your mic, okay? Teacher, kena guna color apa? Teacher? Color apa pun tak apa. Teacher. Mm-hmm. Yes, Yasmine. At least 4 or 5? 4. Okay. InsyaAllah, okay, teacher akan mulakan kelas. Sebelum itu, teacher akan ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, baiklah. Kita nak mulakan kelas. We are going to start the class with the doa for learning English. Okay, let's read together. 1, 2, 3. On this Friday, so kita membanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay, sila mute mic. Dengar macam bunyi bising eh. Okay. Siapa yang gambar tengah-tengah ni? Kalisha. Kalisha, kenapa hitam semua tu? Gambar hitam. Boleh kat kamera ke Kalisha? Okay, everyone, jangan lupa buka kamera. I would like to see siapa yang datang kelas teacher. So with that, teacher akan bagi 1 minute to write your name in the chat box. Okay, please write your name now in the chat box. Tulis nama masing-masing di ruangan chat box. Okay, silakan tulis sekarang. I'm going to chat box apa, teacher? Tempat untuk kita tulis mesej. Waalaikumsalam, Hara. Silakan tulis nama di ruangan chat. Apa, teacher? Ruangan chat. Maria tahu tak chat tulis mesej? Tulis nama. Chat top. Okey, siapa yang guna laptop? Saya. Okay, good. Maria guna laptop ke? Ke Maria guna handphone? Okay, kalau guna handphone, senang saja pergi dekat titik tiga. Tekan titik tiga tu, kemudian dah tekan ke belum? Dah. Dah tekan dah titik tiga. Pergi yang paling tepi sekali, ada macam kotak chat tu. Kotak garis-garis. Tekan kat situ, lepas tu tulis nama. Mana teacher? Belum dapat eh? Sekejap, teacher akan tunjukkan di skrin ya. Kotak garis-garis? Anas, chat box. Macam mesej macam WhatsApp. Okay. Alright, teacher akan tunjukkan di skrin sekarang. Boleh tengok ya siapa yang guna. Oh, sekejap ya. Teacher tunjukkan yang ni untuk siapa yang guna. Tu ada garis empat. Okey. Ini adalah paparan handphone teacher. Jadi siapa yang guna handphone, sila ikut step ini untuk menulis nama. Yang pertama sekali. Okey, tengok dekat skrin ya. Teacher. Okey dekat. Garis tu kaza. Letak teacher. Sabar, buat bertenang, biar teacher terangkan. Yeah. Sila bertenang. Teacher. Okay, tengok dekat sini.
Okey, tengok depan dekat skrin. Ini adalah paparan untuk handphone. Siapa yang guna handphone, pergi dekat titik tiga, tekan titik tiga, tekan dekat in call messages. Dekat sini kita tulis nama. In call message. Okey, boleh? So kat sini tulis nama untuk siapa yang guna handphone ataupun tab. Okey, boleh? So good. Siapa yang dah siap tulis? Okey, Yasmin. Ain Kalina. Okey. Very good. So this one untuk handphone. Sekarang kita akan tunjukkan kalau kita nak guna laptop pula. So sekarang Tisha akan tunjukkan laptop. Tisha akan share screen. Okay, tengok ya. Ini kalau kita guna laptop. So ini adalah paparan laptop Tisha. Boleh nampak kat sini. Tisha presenting. So kat mana kita nak tekan dia, pergi dekat atas yang ada bahagian tulis apa, dia tulis masa. Jadi pergi kat sebelah dia ni, chat with everyone. So kat sini kita akan nampak semua jenis, semua chat lah yang masuk. Okay, bagus siapa yang dah tulis. Ihsan, Al-Farisa, Idrus, Aish, Syafiq Qayyum, Husna, Azhad, Yahanis Basira, Kalisha, Fatih. Okay, siapa yang ada masalah untuk menulis nama dia, boleh bagi tahu dekat teacher sekarang. Teacher akan tuliskan nama anda. Boleh? Siapa yang tak boleh lagi? Maria? Dah boleh ke belum? Dah. Maryam dah tulis lah teacher. Okay, very good. So teacher akan stop sharing sekarang. Alright. Bagus semua yang dah siap. So sekarang kita akan mulakan kelas. Tapi sebelum tu teacher nak tanya, how are you today? Alhamdulillah. Muka happy Aish gini lah. Senyumlah sikit Aish. Monyok je muka tu. Okay, so kita akan buat hari ni special on Happy Mother's Day. Kita akan sambut Hari Ibu pada hari Ahad 9 Mei. So we are going to do Happy Mother's Day card. Jadi kita nak buat kad ucapan. So this one, apa dia Maria? Tak buat lagi kad tu. Memanglah tak buat lagi, kita nak buat hari ni. Saya dapat kertas. Okay, jom kita buat sama-sama. So this one adalah teacher tunjuk contoh lah. Okay, lepas tu kita akan buat pop-up box. So this one is the pop-up box. Daripada pop-up box tu, silakan yang nak pergi tandas boleh pergi. Daripada pop-up box tu kita akan lekatkan love-love ni. So dia akan terbuka dan ada pop-up macam ni. Okay, boleh? So this one is a pop-up box card special for untuk Hari Ibu. Okay, semua ready dah dengan ready. Masing-masing punya kertas ready. Secara semua dah ready. Okay, senang saja. Yang pertama. Apa? Apa dia Zaid? Bukan Zaid. Anas. Kenapa Anas? Anas? Kenapa Anas? Anas tak nak bercakap pula. Anas kalau tak nak cakap boleh tulis juga di ruangan chat. Okey, boleh? Anas. Anas left dah. Mungkin dia punya line kot yang bermasalah. Okay, so sekarang kita nak ambil salah satu kertas berwarna yang kita suka. Whatever color that you like. Anything. Apa-apa sahaja color paper yang you have. White.
If you don't have colored paper, you can also use I like orange and peach. Okay, kalau tak ada kertas warna, boleh guna kertas A4. Boleh? Boleh. Okay. So, for today, I would like to use red. Okay, so kita ambil satu colored paper. First step is kita nak kena lipat dua, fold it into two. Okay, ambil satu kertas A4 ataupun kertas berwarna. So kita lipat, fold it into two. Okay, pastikan dia sama terlebih dahulu. Yes, pastikan dia sama. Lepas tu barulah tekan di tengah. And then buka macam kita buat buku. Boleh? Okay. Alright. So, bila kita dah pastikan dia sama, pastikan kita lipat di bahagian tengah dahulu. After that, barulah kita urut to the right side and also the left side. So, go to the middle, then push it on the left side and also the right side. Alright. Write this one. Write teacher here. Like this. Teacher like this. Yes, very good. Thank you, Din. So we already teacher like this, right? Paper. Yes. Like this, right? Yes. Yes, Sumaya. So when we have folded, it will show it as a card. So we already have one card. Right now, we are going to do the pop-up box. So what you need to do is, okay, you need a scissors. Do you have scissors? Do you have scissors? I have scissors. Okay, very good. Wow. Okay, so let's use it properly, your scissors. Firstly, we are going to cut ukur dulu. Put it like this. Like this one, teacher ada gunting yang pendek je. So, just a little bit dekat atas sikit je daripada kertas tu. And then, we are going to cut it through. Cut it in a straight line like this. Okay, so we already do a straight line here. Lepas tu, after that, we are going to cut another one di atas dia. Cut another one at the top. So, we have satu, dua. One and two. Dua kali kita gunting. After that, selepas kita dah selesai gunting, we are going to tekan dia kat sini. Lipat dia kat sini. Now fold it. Fold it like this. Can you do it? Fold it like this. Fold it. The one that you have cut just now. Mana teacher? Bahagian yang kita dah gunting, kita lipatkan dia. Sebab kita dah gunting dia sama panjang, okay? Dah gunting ke belum, Mariam? Dah. Okay. Very good. So, cuba semua orang pegang macam ni. Okay, good. Siapa dah siap gunting, dah siap lipat, pegang macam ni. Okay, good. Aish? Not yet. Okay. Aish? Maria? Teacher, macam 3D. Teacher, like this. Like this? Yes. Like this. Okay, very good. Like this. Aiman Harris. Like this, right? Tulis nama. Teacher, yes, like this, right? Yes. Good job, Sumaya. Okay, everyone done? Teacher. Done. Alright, so now we are going to push
it into this. Yeah, push it like this. From the outside into the inside of the card. Like this. So we have already a box here, but it's not properly done. How to do it? Yes. Kita kena lipatkan dia. So, fold it now. So, when you fold it and you open it, it will become a box like this. Can you see? Okay, Teacher, like this, right, teacher? Yes, Umayya, yes. Ah, Asfa. Teacher, like this. Ajak, tolong adik. Thank you, Din. Okay, very good. Is that Zuhai? Yes. Yeah, I can recognize your voice, so I know it's Zuhai. Yes, very good. Siapa yang dah siap? Tunjuk dekat kamera so that I can see your work. Okay, very good. Yes. All right. You like this? Hi, Imran. You like this? Okay, good job. So, after that, lepas kita dah start, when we have the box, we are going to do heart shape. Kita akan lekatkan bentuk love banyak-banyak di dalam card ni. So, it's like having a pop-up box with love heart shape. Heart shape yang kita, dia macam masuk-masuk dia akan keluar love ni. Nak buat lagi. Ya, kita nak buat sama-sama. So, what you need right now is another paper. Tak kisah warna apa pun, if you have white colour paper pun okay. If you have another colour paper pun okay. So, you can choose. I love orange. Okay, you can choose whatever colour that you like. Okay, sekarang kita pegang dia kertas ni memanjang. Pegang terlebih dahulu. Pegang macam ni. Ambil satu kertas, pegang dia macam ni. Okay. Pegang satu lagi kertas, Yasmin. Ambil satu lagi kertas, another paper. Okay, dah. Sekarang kita nak lipat dia. Lipat memanjang macam ni. And then samakan dia kiri dan kanan. After that, fold it into two. Lipat menjadi dua. When you already fold it into two, we are going to fold another. Lagi sekali, again. We are going to fold again. Kita lipat lagi macam ni. Mula-mula macam ni kan? Baru jadi dua. Sekarang kita lipat lagi supaya dia jadi empat. So, lipat dia menjadi kecil macam ni. Macam mana? Tengok. Tadi lipat dua, betul? Sekarang kita lipat lagi sekali. Lipat lagi sekali. Supaya dia jadi kecil macam ni. Lipatkan dia. Mula daripada tengah. After that, you push it to the side. Right side and also the left side. Teacher, like this. Like this one. Okay, very good. Thank you, Din. So everyone who has done it, show it to your camera so that I can see your work. Okay, very good. So this is very easy. Like this, right? Yes, Umayya. True. Okay, correct. So now we are going to do heart shape. Kita akan buat kecil-kecil macam ni. Like this one. Right here. So macam mana kita nak buat heart shape? This one heart shape, betul tak? Tapi kita nak gunting kecil-kecil sahaja sebab kita nak letak di dalam box tu. Therefore, jadi kita kena guna macam ni. Guna kecil sahaja.
heart shape ni kita letakkan separuh. Separuh saja. Tak payah buka. Gunting kecil ke? Gunting macam ni. Gunting macam ni. Gunting macam ni. Okey. Siapa yang tak boleh gunting terus, boleh guna pensel untuk lukis dahulu. Bentuk love separuh. Cik, kalau guna pen boleh tak? Boleh. You can use pencil or pen. Macam mana ni kak? Okay. This one, kak mana kita nak gunting? Gunting sampai habis kertas. Okay? Teacher, gunting berapa? Berapa teacher kata sampai habis sampai bawah kertas ni. Boleh? Okey, kat mana kita nak gunting? Jangan gunting di tempat yang kita boleh buka ni. Kita gunting di bahagian yang tulang kertas ni. Boleh? So dekat tulang kertas ni kita akan gunting bentuk heart shape macam ni. Tapi kita tak gunting, tak buat dia penuh. Kita buat separuh sahaja supaya kita boleh ada same side. Dua-dua belah ni sama besar. Okay, it's very easy. Teacher akan tunjukkan cara-cara nak gunting. So boleh tengok depan. So mula-mula kita mulakan daripada atas, buat bentuk atas dia dulu. Kemudian after that gunting. Yang ni teacher buat besar sikit. Kalau buat kecil sikit pun boleh. So this one kita dah penghujung, terus guntingkan sampai dia macam ni. Okay, like this. Ting, dah jadi. So, dah siap satu. Kalau nak tahu dia jadi ke tak, buka dia. So, when we open this one yang kita dah gunting, kita akan dapat dua bentuk heart shape. Like this. Siapa yang dah berjaya? Yes, teacher, betul. Zuhai dah dengar kelas. Oh ya ke? Ha. Senang je. Tengok macam ni, Takiyuddin. Takiyuddin, ini kan bentuk heart shape separuh. Kat sini, dekat bahagian ni, Akiuddin boleh lukis terlebih dahulu. Lukis guna pen pun boleh ataupun pensel. Lukis separuh macam ni. Asalkan dia betul. Tadi. Betul-betul. Very good semua. Aish, very good. So kita nak lukis dia, lukis sama macam yang kat atas ni bentuk dia. So kita ambil pada atas, turun bawah macam ni. Boleh? Lepas kita dah lukis, kita boleh gunting. Gunting dia daripada atas ni sampai bawah kita habiskan kertas A4 kita ni. Boleh? Barulah kita dapat banyak love. Kalau kita buat dua je dapat empat je lah. Kan? So kita habiskan kertas A4 tu daripada atas sampai bawah, gunting sampai berapa banyak pun boleh. Okay? Sebab nanti kita nak letak dalam box kita ni. Boleh semua? Okay. Tak apa, teacher bagi masa selama 5 minit untuk gunting. Gunting elok-elok, gunting cantik. Dan pastikan ada banyak. Okay, dah dapat ni. Lepas tu nanti kita boleh gunting banyak-banyak. Bila dah ada besar, kita ambil yang kecil pula nanti. Supaya okay, dia boleh. Yes, Ain. Correct. Ustazah asyik gunting macam ni. Ain! Apa? Nanti kita Asfa. Kenapa macam tu? Okay, boleh je Asfa. Anas ada dua lah. Okay, pastikan ada banyak-banyak ni. Teacher dah ada banyak dah. So kita kumpulkan dia sebab nanti kita akan lekatkan di kotak. Teacher ada banyak, jadi teacher simpan kat sini. Teacher, kenapa semua tutup kamera? Ada je. Okay. So
kalau nak tahu jadi ke tak, buka dia. Lepas nanti dia akan jadilah macam ni. Okey? Asalkan dia ada bentuk macam hati, dah jadi dah. Kenapa Zaza nak gunting? Apa dia? Susah nak gunting. Sebab kita nak bagi dia double, dua. Kalau kita buat satu je nanti lambat. Kan? Sebab tu dia, sebab dia dah kita lipat banyak kali, banyak lapisan, sebab tu dia macam keras sikit. Tapi boleh buat perlahan-lahan, okey? Teacher lagi. Yes. Yes, sekali Syah. Boleh ke buat macam ni? Boleh. Teacher. Okey. Tengok, bila kita ada banyak love, nanti kita akan lekatkan susun dia dekat dalam kotak ni. So kita ada dua belah, sebab tu kita nak buat dua. So sebelah kanan, sebelah kiri, like this. Yes, Kisro. Boleh buat dua warna ke hati? Boleh. You can use a lot of colors if you like colors. Okay. Okay. Okay, very good Yusro. Nak guna color apa pun boleh. If you want to mix your colors, your heart shape, nak buat warna kuning, hijau, biru, merah, everything, boleh guna kertas lain yang berwarna tersebut. Okay, so next step, semua orang dah siap dah? Kita dah siap gunting. Okay, betul. Saya gunting tak jadi pun. Ya ke? Cuba tengok, teacher nak tengok. Jadi apa? Teacher, jadi besar. Besar satu je. Jadi ni. Okay. Mana-mana. Tunjuk. Tunjuk kat kamera. Teacher. Tak nampak lah. Warna kuning. Warna kuning tu. Apa benda tu? mungkin waktu Zuhal melukis tu, dia jadi tak betul. Okay. Tengok balik Zuhal macam mana bentuk dia. Macam ni bentuk dia. Macam ni. Dah buat dah. Mana lukisan tu? Lukis elok-elok. Dah lukis dah. Gunting elok-elok. Gunting elok-elok dah jadi. Ya ke? Tak apa. Cuba lagi. Teacher. Yang lain kecil tapi satu je besar. Boleh. Okey, silakan gunting. Teacher, boleh guna yang lain tak? Boleh. Teacher dah siap. Dah siap dah semua? Dah. Belum. Okay, very good. Sekarang we are going belum. To kita nak lekat dekat kita punya kotak. Senang saja. Apa langkahnya? Kita ambil kita punya bentuk hati tadi. Teacher tak jadi. Jadi macam ni. Bukalah, buka. Buka dia. Kan dia macam ni. Buka dia. Buka. Buka dia, Takiuddin. Kan dia macam ni separuh. Buka dia. Buka kertas tu. Buka yang awak dah. Okey, Takiuddin. Awak nak gunting tu. Gunting dekat bahagian yang tulang. Yang kita tak boleh buka dia. Tak boleh buka. Awak buat dekat bahagian yang boleh buka. Sebab tu dia jadi salah. Ni yang boleh buka kan? Yang ni tulang. Yang ni tulang. Yo, kok. Tu buka bahagian tu? Ya, yang ni boleh buka. Awak. Teacher. Macam ni ke? Cuba buka yang awak dah gunting. Teacher, macam ni ke? Semuanya. Bila buka, kita akan dapat dua belah macam ni. Buka ni yang awak dah gunting ni, Takiuddin.
Yang okay. awak dah gunting. Ah buka macam ni. Ni tutup. Kena buka dia. Ambil yang dah gunting. Itu kertas yang tadi yang besar. Ambil yang dah gunting tadi tu. Mana kertas yang dah gunting? Ambil. Bukan yang tu. Ni, bentuk love yang awak dah buat ni. Yang kecil-kecil ni. Ha, buka dia. Ha, buka. Buka, open. Ha, jadi tak? Macam ni. Cuba buka. Boleh? Tahu ni. Cuba tengok, buka kan. Ha, tu. Boleh lah tu. Ah, okay. So sekarang kita nak ambil kita punya kotak. Kita nak letakkan kita punya bentuk love di kotak. So buka kotak kita. Sekarang ambil glue. Take your glue. Glue? Allah Azhar. Dari India pula. Letak hal dekat dahi eh. Okay, so kita ambil glue ni. Kita ambil kita punya love. And then, ah tu cantik dah. Okay, very good. So sekarang kita gumkan. Gum dulu. Okay, gum dulu dekat kita punya love. Gum sikit sahaja. Like this. Ujung. Ujung je eh. And then, kita dah lekat dekat hujung. Kita nak lekat di kotak kita di dalam. Okay, tengok ni. Sini lekat. Okay, lekat macam ni. Lekat di hujung dia. Teacher, lekat kat tapak ke? Ah, lekat dekat hujung. Dekat hujung. Ini kan atas yang ada dua bentuk ni, lengkungan ini atas. Yang bawah dia yang hujung ni, yang tajam ni. Yang tajam dia lekat, letak gam. Ini letak sikit sahaja macam ni. Okay, lepas tu kita kena lekat di kotak kita. So ada kiri dan kanan betul. Pastian dia tak melekat dekat kertas tu, lekat di kotak. Tapi jangan di depan, di belakang kotak. Okay, sekarang ambil lagi satu tu. Lekat di sebelah kotak lagi. Okay, macam ni. Elok-elok. Mana dia? Balik punya. Teacher, maju kat kiri dan kotak. Haa, lekat macam ni. Mana teacher dekat lekat dia? Ha, lekat dekat kotak kita tadi. Ya, mami ke? Ya, betul Asfa. Dekat dalam ke? Ya. Dekat kotak box kita. Tak ada. Dari saya tinggal 18 lah. Ya ke? Ha, cepat buat Anas. Ya, saya dah siap dah buat list. Oh dah siap dah. Yeah, Yusro. Yeah. Okay. Very good Yusro. Okay. Jadi kita ada banyakkan love tu. Kita susunkan love tu di bahagian atas pula. Okay, lekat lagi. Dia macam ni ke? Okay, silakan mute ya. Lagu Rasa Sayang He. Okay. Okay, so sambung kita punya love-love tu. Sambung di atas dia pula. Macam ni. Okay, lekat di atas. Okay, so lekat macam ni. So kita ada dua lapisan. Sekarang habiskan semua bentuk heart shape tu. Letak dia sambung-sambung. Okay? Sambungkan dia sampai atas. Okay, boleh? Boleh.
Okay, silakan habiskan semua love anda. Gamkan dia di belakang love-love tu. Biar dia bersambung macam ni. Okay. Okay, habiskan semua. Gunakan glue. Letak di kotak ya, Anas. Anas tak buka pun kotak tu. Kotak kat dalam. Ah, lekatkan love tu kat dalam kotak. Teacher, macam ni ke? Macam ni. Ni kotak kita kan. Lekat love tu kat dalam. Ah, lekat love tu kat dalam, Anas. Ah, buka kotak tu. Ah, buka kad tu. Lekatkan love yang kita buat tadi dekat bahagian dalam kotak. Dia macam ni. Okay, ya. Yeah, betul. Ah, ni kotak kita. Kemudian kita sambung lekat-lekat dia. Okay? Sambung. Dia macam ni ke? Atas sikit Zuhal, Lucky Uday, atas sikit tak nampak. Macam ni. Ah, ya betul. Tadi kita susun semua bentuk love heart shape, heart shape yang kita buat tu. So kita akan dapat macam ni. Ah, banyak tak yang teacher dah lekat? So selagi mana ada je heart shape, bentuk love yang kita ada, kita lekatkan dia. Sambung-sambung sampai atas. Okay, very good Arfa. Wow, cantiknya. Munib, Munib ke tu? Okay, very good Munib. Oh, cantiknya Munib. Ya, Asfa? Asfa ke nak tanya apa-apa? Haa. Okay. Usai? Usai okey? Hah? Usai dah buat dah? Belum, saya masuk lambat. Haa, usai. Usai masuk lambat. Patutlah. Usai ambil satu colour paper ataupun A4 paper. Okey, lipat dia menjadi kad. Dia dah jadi kad. Gunting dia kat sini macam kotak. Yes, Taki Udin. Sambung-sambung. Lipat dulu menjadi dua. Lepas tu buat kad. Lepas tu gunting dia. Okay. Bila dah ada gunting, lepas tu tolak dia ke dalam. Ah, cantiknya Kalisha. Very good. Yang mana yang guna kertas warna putih macam teacher, nanti boleh guna color pencil untuk kita warnakan kita punya love ni dekat dalam. Okey? Boleh? Okay, lepas usai. Tu mana? Siap dah. Lepas tu gunting kat bahagian bawah ni satu. Lepas tu gunting atas dia satu. Macam ni. So dia akan jadi kotak. Tapi jangan tak gunting kat sini. Boleh? Besar ni. Okay, gunting dia macam ni. Lepas tu kita tolak kotak tu ke dalam. Teacher. Teacher. Pastikan gunting dia. Bawah dan atas. Teacher. Ya. Yeah. Siapa tu? Kalisha. Kenapa? Teacher, boleh ke warna yang ni? Yang lebih kecil ni? Boleh. Boleh warnakan. Lepas dah gunting? Lepas dah gunting, tolak dia masuk ke dalam. Lepas tu, tekan dia macam ni. Supaya dia macam ni. Boleh? Very good. Okay, sekarang masukkan dalam. Kita buka dia dah jadi kotak dah kat dalam. So dah jadi kotak kan, betul tak Usai? Very good Usai. Lepas tu kita gunting bentuk heart ni. Hati. Jadi ambil satu kertas A4.
Oh, kejap ya. Nak ambil. Nak charge laptop jap. Teacher dah siap. Dah siap dah. Very good. Belum. Teacher dah siap. Belum. Okay. Ustaz, kita sambung. Jadi, kita lipat. Siap. Okay, very good. Teacher cakap kat Ustaz ni kejap ya sebab dia lambat. Okay, Ustaz. Tengok sini Ustaz. Ustaz pergi mana tu? Okay, tak apa. Siapa yang dah siap angkat tangan? Tunjuk dekat teacher, dekat kamera. Okey, cantik. Eh, kenapa pula Azhar yang tunjuk? Oh, Azhar. Let's talk to you, kan? Oh, very good. Tadi kenapa muka? Okey, Usai. Usai dah siap. Usai ambil satu lagi kertas. Lipat dua. Macam ni memanjang. Ambil kertas lain. Okey, lipat dua macam ni, lepas tu lipat lagi sekali menjadi empat bahagian. Macam ni. Lipat macam ni. Okey, siapa yang dah lipat? Sekarang kita nak gunting leaf besar sebab kita nak lekat di bahagian depan. Ni kan kertas kita tadi kan? Kita kena buat leaf lagi satu yang besar. Terbalik. Leaf besar. Boleh? Ambil satu lagi colour paper. Gunting leaf besar. Dah gunting leaf besar dah? Dah. Okay, very good. Cepatnya? Dah lama. Lepas tu, lupa tak lipat. Dah lipat. Lipat jadi empat, Usaid. Kecil macam lipat mana? Lipat lagi. Lipat, Usaid. Sebab tadi gunting besar punya. Dah siap. Dah siap dah. Very good. Jadi yang ni untuk semua. Ambil kertas yang besar ni. Okay, Ustaz. Ustaz ikut step yang ni pula lah. Nanti baru buat yang left tu. Okay, semua ambil satu lagi kertas. Kita nak buat cover. Cover untuk kita punya kad. Sebab apa? Kita kan ada koyak macam ni. Betul tak? Bila koyak macam ni tak cantik lah. Betul? Jadi kita nak letak cover. Letak cover. So kita akan buat dia macam ni. Nampak tak? So kita tak nampak dah lah kita punya kad tu koyak. Jadi kita ambil satu lagi kertas. Lipat dua supaya jadi macam kad juga. Lipat dua macam ni. Dah lipat. Macam kad tadi. Kemudian kita kan nak ada border. Nampak border ni is border. Border atas tepi. Tiga gam yang besar ni. Belum lagi. Lipat dulu macam ni. Kita buat cover dia. Belum lagi sayang. Tengok sini. Kita nak buat cover. So kita kena lipat dia kecil sikit. Supaya dia semua terkejut. Lipat di bahagian atas. Lipat di bahagian atas. Kemudian lipat di bahagian tepi yang kita buat ni. Lipat. Lipat juga. Lipat macam ni. Nampak tak? Sebab kita nak kecilkan cover tu. Tak naklah besar sangat. Lipat. Okey, dah lipat dah. Atas, tepi. Sekarang kita nak lipat bawah pula. Lipat bawah pula. Lipat bawah macam ni. So, kita dah ada tiga lipatan. Yang pertama atas, lepas tu tepi, kemudian bawah. Jadi right now kita nak jadikan dia kecil, betul tak? Yang tu langka. Letakkan kat sini. Kena lipatkan dia, Yusra. Lipat kecil okay, dia macam ni. Taklah. Lipat.
lipat macam ni, atas ni. Ah, lipat. Ustazah, dah. Dekat bahagian yang boleh buka, ya. Ustazah, dah. Ha, nanti kan kita nak buat dia kecil. Kalau kita gunting dekat bahagian lipatan yang tulang, nanti dia terbelah dua. Betul tak Fatih? Okay, so kita kena lipat. Dah lipat dah semua. Okay, lipat macam ni. Lipat kecil je, Mariam. Lipat kecil macam ni. Bawah, tepi dan atas. Mariam, okay, lipatkan dia sekarang. Okay, lipat. Dah lipat dah semua. Okay, bila kita dah siap lipat, macam ni kan kita ada garisan. Kita nak ambil gunting. We are going to cut out. Cut kat mana? Ikut garisan tadi. Gunting pada bawah. Gunting right now. Tak payah buka. Tak payah buka. Sebab kita nak gunting dua-dua belah. Ya Fatih? Yang yang kena lipat tu dekat yang tempat buka tu ke? Betul. Okay, so gunting sekarang. Teacher, saya tak tahu buat macam mana. Gunting kat mana? Lagi sekali. Mariam, tengok depan. Mariam tengok apa tadi? Okay. Tadi kita ambil kertas tu. Oh, ya ke? Mariam kena lipat macam ni. Nak kecilkan kertas kan? Kita lipat kat bawah. Lipat kat tepi. Sikit je. Kemudian lipat lagi bahagian atas macam ni. Nampak tak lipat? Lipat macam ni je, sikit je. Teacher, lipat kat tepi tu lipat bahagian yang yang buka. Nak potong kemana? Yang buka. Yang buka. Potong bahagian yang kita dah lipat. Kan dah ada lipat tadi. So kita potong ikut garisan. Potong supaya kita nak kecilkan kertas kita ni. So potong semua ikut garisan. Ya tak kipin? Teacher, lipat kat bawah juga ke? Yes, kat bawah juga. Sambung gunting. Tak kipin nak tanya apa? Teacher. Sekejap ya. Sekejap ya. Tunggu Taki Udin. Ni dah siap. Dah siap gunting ke? Teacher, I want to go to toilet. Okay, you can go now, Yusroh. Taki Udin, itu yang pertama. Ni sekarang kertas kedua. Okay, yes, you can go now. Ni ambil kertas lain ni untuk cover. So kita gunting cover paper ni. Gunting sampai habis. Ambil kertas seterusnya. Teacher nak gunting kat tempat buka ke tempat yang tak buka? Tempat kita boleh buka. Yes, you can go now. 2 minutes lagi. Ya, Kalisa. Salah gunting lah tu. Patutnya gunting dekat bahagian yang buka. Ambil kertas lain. Okay, kita sambung gunting. Guntingkan dia supaya kita nak kecilkan kertas tersebut. Teacher, gunting tu kat tempat buka ke tak buka? Yang buka. Teacher dah. Okay, tengok ni. Teacher dah siap gunting. Ting! Teacher ni. Okay, so teacher dah dapat satu kertas lagi yang kecil. Macam ni boleh buka. Okay. So sekarang. Tersedap pula. Okay, kita nak masukkan cover kita tu. Masukkan dia macam ni.
Teacher lipat ni macam mana? Dah siap. Teacher. Gun ke? Teacher lipat ni macam mana? Zarif. Zarif kat mana dah Zarif? Teacher. Zarif dah dapat ni kan, dah lipat dua. Kita nak kecikkan kertas ni supaya ada border kan. So lipat dia bahagian atas, kecil-kecil je. Atas, tepi dan bawah. Teacher, bukan gunting dekat sini ke? Gunting di bahagian yang bergaris. Gunting. Teacher dah siap gunting dah Arfa. Arfa boleh gunting ya. Gunting mana? Aku dah gunting tepi ni. Dah. Cuba. Dah saya lipat kan? Gunting dekat lipatan tersebut. Teacher, lipat dekat tempat. Dekat tempat yang kan sebut. Okay. Yang boleh buka ni kita gunting. Tachiuddin. Teacher, dah ambil kertas. Lipat dua, Tati Udin. Macam kita buat kad tadi. Bailan tak okey. Okey ke tu? Okey. Kemudian lipat bahagian atas dan tepi. Okey, very good. Mariam. Ya, Zarif. Teacher, lipat macam buku eh. Okey, tengok. Teacher, lipat macam buku eh. Ini kan kita dah siap lipat, betul tak? Kita lipat bahagian atas ni, bagi kecil je. Macam ni. Nampak tak? Kaki Udin, nampak? Lepas tu lipat lagi bahagian tepi yang kita boleh buka nampak. Ni. Okey, lipat sekarang. Teacher dah buat. Sampai bawah. Bila dah buat, gunting dia. Tak bahagian lipat, gunting. Gunting Alfa, gunting kat bahagian lipatan tu. Okey. Wow, komennya ada Ehsan. Ya, Zarif. Apa Zarif? Lipat tempat yang buka ni ke? Lipat kat tempat yang kita boleh buka tu. Macam ni. Macam ni. Boleh? Tu kita lipat bawah, tepi, atas. Kemudian kita gunting. Okey. Dah. Kemudian kita guntingkan dia. Gunting bahagian yang lipat tadi tu. So gunting sampai habis. Boleh? Ni yang bahagian lipatan tu kita gunting. Supaya kita nak jadikan dia macam ni. Kita ada border. So masukkan dia. Ya. Kita dah ada kertas cover dan juga kertas cover. Sekarang kita masukkan dia lipat macam buku tadi tu ke? Tak kira tak siap-siap lagi. Taklah boleh lah tu. Okay, letak macam ni. Okay, bila dah letak macam ni, kita nak lekatkan dia cover ni. Pada kad ni. Guna gam. Boleh lekat sekarang. Teacher dah. Letak lekat di depan dan juga belakang. Dah siap dah? Dah. Siapa tu? Tak nampak kamera. Teacher. Okay. Teacher. Lipat. Taklah, itu kita mana kad Tachiuddin tadi? Buat sama macam kad tadilah. Ya betul. Yes, Ain Kalina.
Okey, lipat, ambil gam, lipat apa gamkan di bahagian depan dan gamkan di bahagian belakang. Bintang dua ada dia. Oh. Ya, yeah. Siapa tu? Sekat-sekatlah. Ada teacher. Saya punya buruk. Oh, buruk pun okey je. Okey, dah siap lekatkan dah. Kemudian ambil lem besar tampar di bahagian depan. Tapi dia lebih. Apa dia buat? Tidak nak gampang maknanya tadi lah. Ambil lem besar yang kita gunting tadi. Dekat sini ke? Dekatkan dia. Dia orang dah gunting? Tak betul. Tiga. Ya. Apa dia? Apa dia Zarif? Senang sahaja. Gam di bahagian depan. Okey, siapa teacher, yang... Teacher, nak kena gam kat mana? Di bahagian depan, Kak. Teacher, nak kena gam kat mana? Gam di depan, teacher. Di depan. Macam di dekat teacher. Ah, ya, betul. Okey. So, siapa tadi tanya macam mana nak buat lembesan ni? Kita ambil kertas foam, kemudian kita guntingkan bentuk love juga macam ni, bentuk love separuh. Separuh je. So sekarang lekatkan dia, kita dah dapat love besar, lekatkan di bahagian hadapan kad anda. Kat sini ke? Dekat di bahagian betul-betul dia ada. Lipat macam mana? Macam ni teacher. Ah, ya betul. Kita nak buat kat macam ni. Okey, boleh. Taki Udin ambil satu lagi kertas warna. Kemudian lipat dua macam bu tadi. Kemudian lukiskan dia bentuk love besar macam ni. Okey, boleh. Kita lekatkan dia. Boleh? Dah lekat dah. Macam ni ke? Betul tu Mariam. Mariam sekarang boleh buat love besar macam ni. Ais. Ais kena warnakan bentuk love tu ya, sebab tak nampak beza sangat kan daripada background. Cantik buat. Ya. Teacher. Betul. Usai. Ya, betul. Ya, usai. Teacher macam ni ke? Betul Yusra. Lebih lah. Merah lagi. Menjadi. Teacher macam ni. Kita kena gunting dia macam ni. Usai. Macam ni ke? Ya betul. Lekatkan dia. Gunting dia tu susah. Usai kalau usai tak tak boleh nak gunting. Usai kena lukis terlebih dahulu bentuk dia. Kita ke telefon boleh. Kita pakai yang warna pink. Boleh. Ya, Yusra. Nanti boleh lukis-lukis dekat depan. Boleh. Jadi macam ni kita nak buat love besar. Lipat ke kertas ni. Kemudian kita lukis love separuh ni dekat kita punya kad. Macam ni. Lukis separuh. Kemudian guntingkan dia ikut bentuk love ni. Lepas tu kita akan dapat yang besar. Baik. Jadi love besar ni kita nak lekat di hadapan macam ni. Boleh? Ini ke? Wow, cantiknya Zarif buat. Okey, sila lekatkan sekarang di hadapan kad anda.
Teacher, saya tak jumpa kertas warna. Oh, ya ke? Tak apalah. Nanti boleh sambung, ya? Mungkin Zuhal tahu sebab semalam macam ada Zuhal guna. Okay? Mungkin okay, Zuhal simpan kot. Dah siap dah? Mana? Okay, very good. Okay, semua orang dah siap dah lekat dia punya love. Teacher dah siap. Okay, very good. Sekarang kita nak tulis bahagian dalam pula. Kita nak tulis bahagian dalam kad kita. So, tulis ini saja. Kita bila kita buka, okay, ni bahagian dia. Okay, tulis mom ataupun ustazah terbalik. Terbalik. Alamak, terbalik pula. Kenapa pun buat terbalik? Allah. Tak apa, tak apa. Nanti. Saya nak betulkan je. Betulkan, ya. Boleh ambil satu lagi paper untuk buat lekatkan lagi satu love. Di bahagian hadapan. Okey, boleh? Jadi sekarang kita buka kad kita. Kemudian kita tulis nah. Assalamualaikum mak. Ya, apa yang anda panggil kat mak anda? Umi ke? Mami ke? Boleh eh? So tulis Assalamualaikum mak. I love you. Lepas tu tulis from. From ni daripada. Daripada siapa? Anak dia yang mana? Nama apa? Tulis nama panggilan yang anda paling suka ibu anda panggil anda. Contoh, siapa ya? Aish. Aish yang soleh, anak yang rajin. Tulislah kat situ. Daripada siapa? Okey, boleh? Okey, tulis sekarang. Boleh guna magic pen ataupun color apa yang anda suka. Kalau tak ada magic pen, tak ada pen, tak guna pencil. Boleh, boleh. Kalau ada color pen yang cantik-cantik tu, boleh guna untuk tulis. Very good. So, boleh tulis sebelah dia pula. Tulis I love you. I love you. Boleh cakap thank you. Boleh tulis I love you. Tulis I miss you. Apa-apa saja yang anda nak cakap dalam kad ni. Boleh? Kita tulis kad ni untuk menghargai ibu kita. Jadi apa yang ibu kita dah buat, kita ucapkan terima kasih. Boleh? Boleh. Boleh guna marker pen juga ataupun kalau tak ada pen, boleh juga guna pencils ataupun pencil color. Okey, dah. Dah siap. Dah siap dah Azhar? Dah tulis ke? Teacher dah. Teacher dah siap. Teacher dah tulis. Okay, very good. Thank you, Din. Dah tulis dah. Okay, good job. Teacher dah tulis. Tulis dah nama daripada siapa? From. F-R-O-M. Daripada siapa? Anak dia yang mana? Nama apa? So, tulis teacher dah siap. Nama. Anak belum siapa lah. Very good. Boleh juga apa-apa saja yang antum nak tulis dalam kad ni. Apa-apalah nak cakap dekat Umi nak cakap apa. Okey, dah siap dah semua. Last kali kita nak tulis dekat bahagian belakang, nak tulis Happy Mother's Day. Tulis Happy Mother's Day. Okay, silakan tulis. Shafi, teacher tengok macam tak menulis je. Cepat tulis. Mana kad Shafi? Silakan tulis sekarang.
Oh, belum sempat. Taklah. Lepas kelas buat. Teacher. Macam okay. Ah, betul. Ah, cantik dah love dia. Cantiknya. Tadi kata pink, tiba-tiba jadi merah pula. Okey, dah siap dah semua tulis Happy Mother's Day. Teacher. Okey, bagus Anis Basirah. Ye Yusra. Thank you. Thank you. T H A N K Y O U. Jap, teacher tulis kat chat box eh. Tengok dekat chat box. Ustazah siap. Ah, siapa tu? Yang dah siap tu? Haras. Saya dah lama Haras. Dari Guru Haras. Ya, saya dah lama dah siap. Thank you. Ya ke? Ha ni, kita dah tulis dekat chat box dah. Saya dah siap. Okey, siapa dah siap cuba tengok ah, tunjukkan dekat kamera teacher nak tengok. Mami, mana Kak Fahana, Kak Solihah? Haa, cantiknya Kak Hanif. Dah siap. Very good. Dah siap tulis ke? Ah, very good semua. Okay, bagus. Okay, siapa yang dah siap? Jom kita ambil gambar. Semua orang kita ambil gambar ya. Oh, yang sini tak sempat. Mana tu? Ijah. Ah, ah okey, yang nak pergi toilet boleh pergi ya. Okey, siapa yang dah siap sudah kita ambil gambar ramai-ramai. Okey, ambil kad yang kita yang dah siap. Okey, kita nak ambil gambar. Okey. So sekarang kita muka dengan kad sekali dalam gambar tu. Jangan letak kat sini. Jangan letak kat sini. Letak di sebelah muka kita. Boleh? Kita nak ambil gambar macam ni. Ah, okay, ready semua. Buka kamera. On your camera. Nanti. Usai. Hijau. Ya. Okay, tu kita ambil gambar. Okay, letak macam ni. Usai. Anas, Pasti, Yasmin, boleh on camera. Teacher, dia siap ni. Oh, tak apa, ambil gambar dulu bahagian hadapan kad ni, boleh? Yasmin, mana Yasmin? Teacher, satu lagi. Okay, kita nak ambil gambar on your camera. Ready. Okay, senyum semua. Tak ya? Okay, satu, dua, senyum. Okay, kejap ya. Okay, very good. Ni saya nak simpan file kejap gambar ni. Ya tu. Okay, next lagi sekali kita nak tengok hasil dia. Kita nak buka dekat bahagian dalam pula. Bahagian yang ada love love ni. Okay, silakan buka yang ada love. Ah, okay, ready. Kita nak ambil gambar dekat bahagian ni pula. Letak macam biasa di bahagian tepi muka anda. Okay, ready. Okay, senyum semua. Jangan tutup muka pula, nanti tak nampak muka. Tadi sebelah sebelah muka anda. Okay, ready. Satu, dua, senyum. Okay. Tahniah semua, orang berjaya buat. Kita tengok ada banyak love-love yang dah siap. Very good. Jadi tahniah semua. Jadi kita tangguhkan kelas kita.
dengan tasbih farah dan suratul aras. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafii khusr. Illa alladziina aamanu wa 'amilu shalihaati wa tawassaw bil-haqqi wa tawassaw bis-sabr. Amin. Okey, siapa ketua kelas? Terima kasih. Assalamualaikum teacher. Ah, mari ketua kelas. Thank you teacher. Hari. Tak jadi. Oh, hari tahu nak jadi ketua kelas ni. Saya. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Thank you.